اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لنا صدورنا Ya Allah lapangkanlah hati-hati kami wa yassir lana umurana permudahkanlah segala urusan kami wa uqdatam min alsinatina bukakanlah ya Allah apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami yafqahu aqwalana agar boleh difahami segala tutur bicara kami Allahumma faqihna fid din ya Allah berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama Wa'allimna ta'wil Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a Kepadamu ya Allah kami memohon Ilmu yang bermanfaat Wa rizqan wasi'an tayyiba Rezeki yang luas melimpah ruah Lagi halal bersih suci Wa amalan mutakabbala Amalan yang diterima Wa shifa'an min kullida Dan sembuh daripada segala jenis penyakit Amin ya rabbal alamin. Ahlan-ahlan kepada semua selamat petang. Salam pertemuan dalam program Penawar Hati dengan kita berkongsi, menghayati, mengambil pengajaran daripada kitab Syarah Penawar Bagi Hati ataupun Qalbun Salim. Mudah-mudahan kita sebagaimana maksud daripada buku ini, hati yang bersih, hati yang sejahtera, Allah jadikan hati kita juga bersih, hati kita sejahtera daripada segala kotoran, daripada segala kemaksiatan, daripada segala sifat-sifat yang dibenci dan dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alan-alan yang saya perasan di komen, Harizan Muhammad, Aifa Najwa, Awiyus, kemudian Ica Caca, Aifa Najwa, Roy. 2021 ahlan-ahlan kepada semua Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada yang memberi salam Di ruangan FB pula Hafiz Isyamuddin Di ruangan FB Kamiza Muhammad Amil Yayalia Kemudian Fatimah Azara Az Zai Ahmad Raminas Kitchen Binarai Sulaiman Rogayah Sulaiman Kamiza HMS Zai Ahmad Kak Kamiza Serta Ija Rahman Dan juga semua Sahabat-sahabat yang lain Apa khabar semua Halina dan lain-lain Mohon jasa baik bantu share, bantu untuk kongsi. Saya baluaskan tak rakan-rakan. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Seperti biasa, setiap hari jam 6 petang, kita nak ulang kaji perkongsian daripada kitab syarah penawar bagi hati. Mudah-mudahan menjadi asbab bersihnya hati kita. Sahabat-sahabat, tidak ada anggota penting yang lebih penting daripada hati. Tidak ada. Tidak ada yang lebih penting daripada hati sehingga kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ibaratkan hati ini adalah raja ketua kepada anggota yang lain sabda Nabi iza salahat bila eloknya hati saluhasairojasadid seluruh amalan tubuh badan akan elok namun yang paling kita takut bila hati kita rosak bila hati kita sakit bila hati kita keras bila hati kita berkarat. Ini perkataan yang Al-Quran guna. Fi kulubihim marad. Ada orang hati dia sakit. Hati telah menjadi seperti batu. Summa qasad kulubukum. Min ba'di zalika fahiyakil hijarah. Ada orang yang hati dia adalah berkarat. Kalabal rana ala kulubihim. Dan ada orang hatinya lalai. Ula'ikahumul ghafilun. Maka bila hati manusia menjadi begitu, maka menjadilah manusia kadang kala teruk perangai dia, teruk amalan dia. Bahkan ada sebahagian orang yang apabila disebut hati-hati yang lalai, Al-Quran sebut mereka ini seumpama binatang ternakan, ula ikakal an'am, umpama binatang ternakan, baluhum adal, bahkan lebih sesat, lebih teruk daripada binatang ternakan. Moga Allah jaga kita, pelihara kita daripada penyakit-penyakit hati. Maka apakah penyakit hati yang pertama kita telah belajar dan kita telah kongsikan. Penyakit hati yang pertama apabila manusia itu ada sifat suka makan berlebihan walaupun tidak ada keperluan itu adalah antara tanda-tanda penyakit hati yang pertama. Penyakit hati yang kedua apabila manusia itu tidak menjaga tutur bicara dan lidah dia maka dia berbohong bergaduh, menipu dan sebagainya. Maka itu adalah penyakit hati yang kedua. Penyakit hati yang ketiga, apabila manusia itu ada sikap dan perangai, tidak dapat mengawal marah. Sentiasa marah. Moga Allah pelihara saya dan kita daripada sifat penyakit hati ini dan kita berada pada penyakit hati yang keempat. Moga Allah pelihara. Dan moga kita tak ada kawan-kawan, sahabat-sahabat, orang sekeliling kita yang ada penyakit ini maka ini adalah penyakit hasad dan dengki semoga Allah pelihara dan jaga kita amin ya rabbal alamin kata penulis kitab rahimahullahu taala sambungan daripada semalam maka semalam kita telah belajar antara cara nak merawat penyakit hati maka adalah dengan kita jangan layan jangan tunjuk jangan zahir Setiap lintasan hati hasad yang ada dalam hati Maka jangan zahirkan, jangan dilayan Kemudian yang kedua caranya adalah Kita hendaklah rasa benci Pada bisikan-bisikan hasad yang ada pada hati Tunjukkan yang kita tak suka, benci Maka kelamaan sifat itu akan hilang Kita telah tiba pada muka surat 211 Daripada kitab syarah penawar bagi hati Ataupun kolbun salim Sambil itu mohon jasa baik sahabat-sahabat terima kasih yang komen, mohon jasa baik bantu share, bantu untuk kongsi, tag rakan-rakan, sebarluaskan. Moga-moga lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Muka surat 211. Kata penulis kitab, bagaimanakah kita nak buang penyakit hasad ini? Bagaimana kita nak buang penyakit hasad? Kata penulis kitab, dia juga hendaklah menganggap semua makhluk itu sebagai hamba Allah dan Allah adalah kekasihnya. Oleh itu dia akan sayang kepada semua makhluk kerana mereka semua adalah hamba kepada kekasihnya dia iaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka prinsip dalam hasad ni mudah. Prinsip dalam hasad kita hanya hasad dengan orang yang kita benci dan tak suka. Mana ada kita nak aset kepada orang yang kita suka Orang yang kita cinta Orang yang kita sayang Bahkan manusia ini kalaulah dia cinta Sayang seseorang Dia sanggup bagi seluruh hartanya Sanggup bagi segala-galanya kepada orang yang dia cinta dan sayang Itu manusia Disayangkan anak dia Mana dia ada masa nak dengki dengan anak dia Dia akan bagi seluruh harta untuk anak dia Kalaulah dia benar-benar sayang maka poin adalah manusia ini hanya akan hasad apabila dia benci dan dengki apabila dia benci dan tak suka kepada seseorang sebab itu kata para ulama maka bagaimana nak hilang hasad mengapa kita tak cuba ubah semua manusia adalah orang yang kita cinta orang yang kita sayang bagaimana kita nak ubah semua manusia menjadi orang yang kita orang yang kita cinta dan sayang Caranya adalah dengan kita jadikan Allah kekasih kita. Allah kekasih kita. Bila Allah kekasih kita, kita pasti akan sayang dengan semua manusia bahkan makhluk. Kenapa? Sebab semua manusia dan semua makhluk adalah hamba kepada Allah, hamba kepada Zat yang kita kasihi. Sebab itu penting menjadikan dalam hati kita adanya Allah cinta Allah, sayang kepada Allah. Manusia bila sayang kepada Allah, nescaya semua yang lain dia pasti sayang. Sebab semua yang lain ada kaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ahlan ahlan kepada semua Ummi Zaihadi, Fatimah, Siti Nur Majid, mohon jasa baik yang baru join, bantu untuk share, kongsikan, sebarluaskan, tak rakan-rakan. Mudah-mudahan lebih ramai <coughs> yang beroleh manfaat maka antara cara untuk kita tidak ada hasad dalam hati belajar untuk menjadikan Allah kekasih kita kalaulah Allah kekasih kita selesai takkan ada hasad sebab semua makhluk ini hamba Allah bagaimana kita nak benci bagaimana kita nak hasad dengki kepada orang-orang yang menjadi hamba kepada Allah. Sebab so, itu kata penulis buku, bila seseorang itu menjadikan Allah kekasihnya, dia juga pasti suka nikmat daripada Allah yang Allah bagi kepada hambanya. Dia tak ada nak dengki. Sebab kenapa semua nikmat adalah daripada Allah. Dan Allah itu kekasih dia. Maka takkan ada sebab dia nak dengki hasad iri hati kepada sesiapa. Tetapi Kalaulah manusia itu dalam hati dia ada cintakan dunia, ada cintakan sesuatu nikmat, itu yang menjadi asbab dia mudah hasad dan dengki kepada orang lain. Maka sebab itu penuhkanlah hati kita dengan cinta kepada Allah. Dan bagaimana nak datangnya cinta kepada Allah? Antaranya kata para ulama' yang pertama, belajar untuk membiasakan diri zikir kepada Allah. Ingat kepada Allah. Masukkan ingatan kepada Allah dalam hati. Benda yang kita sentiasa ingat dalam hati, lama kelamaan akan menjadi cinta. Yang kedua, kenalilah Allah melalui makhluk dan alam ciptaannya. Bila kita dah kenal Allah, lama-lama akan datangnya kecintaan kepada Allah. Dan yang ketiga, jadikan panca indera kita hanya menyebut, mendengar, bercakap tentang Allah maka benda yang kita sentiasa cakap dan sebut sentiasa dengar lama-lama akan masuk ke dalam hati maka mudah-mudahan Allah adalah kekasih di dalam hati kita amin ya rabbal alamin jom kita lihat nota kaki 228 pada nota kaki 228 penulis kitab bawakan satu cerita satu kisah yang ada kaitan dengan tajuk yang kita kongsi dan baca tadi. Maka kata penulis kitab, riwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kata Anas bin Malik dalam hadis ini, ketika mana kami sedang duduk-duduk bersama Nabi SAW. Tiba-tiba Nabi SAW bersabda, sekejap lagi akan muncul salah apa satu orang yang merupakan penghuni syurga. Maka semua para sahabat terkejut. Sebab ini adalah penghuni syurga. Kita kalaulah kita kata kejap lagi akan datang penghuni syurga. Mungkin kita tak peduli. Kita tak peduli. Tapi kalaulah diberitahu kepada kita kejap lagi. Akan lalu orang yang paling kaya di dunia. Maka mungkin pada waktu itu kita akan tercari-cari. Siapa orang paling kaya? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kejap lagi akan datang penghuni syurga ahli syurga maka semua para sahabat menanti-nanti siapakah orang tersebut maka dalam riwayat al-Bazzar disebutkan bahawa yang datang itu adalah Sa'ad bin Abi Waqas. dalam hadis ni tak disebut siapa cuma dalam riwayat yang lain dikatakan sahabat yang datang itu namanya Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu tak lama kemudian muncullah seorang lelaki ansar. Janggutnya basah disebabkan dia baru selesai wuduk. Dia baru selesai wuduk. Maka janggut dia basah. Dan pada tangan kiri dia memegang selipar. Sebab itu digalakkan. Kita kalaulah pegang benda-benda yang tidak mulia, maka pegang pada tangan kiri. Benda-benda yang mulia, maka pegang tangan kanan. Pegang kitab, pegang sugi, pegang Al-Quran, tangan kanan. Maka benda-benda yang kurang mulia, maka kita pegang pada tangan kiri. Maka dia bawa slipper pada tangan kiri dia. Maka semua sahabat tengok dan lelaki ni pun duduk dalam majlis Nabi SAW. Kata Anas bin Malik, keesokan harinya Nabi cakap benda yang sama. Kita berada pada muka surat 212, kitab syarah penawar bagi hati. Maka keesokan harinya Nabi sebut benda yang sama. Nabi SAW bersabda kejap lagi akan datang penghuni syurga. Ini semua pada sahabat tengok orang yang sama, sahabat yang sama. Hari yang ketiga, Nabi SAW sebut benda yang sama. Maka kata Anas bin Malik, oleh kerana ingin tahu, akhirnya Sayyidina Abdullah bin Amr Ibn Al-As. Abdullah bin Amr Ibn Al-As, dia ikut lelaki ansar tadi dan dia minta izin untuk tidur bermalam dengan lelaki Ansar tadi selama tiga hari tiga malam. Dia nak jadi tetamu. Maka dia pun bagilah sesuatu alasan. Tapi sebenarnya dia nak tengok apa amalan lelaki ni dalam tiga hari ini. Apa amalan lelaki ini yang tak ada pada aku Mudah-mudahan aku juga menjadi penghuni syurga Itu para sahabat Para sahabat bila nampak sesuatu tentang syurga mereka pada waktu tu berkejaran untuk buat. Kita kadang-kadang bila, bila dengar ini amalan syurga, tak rasa apa-apa pun. Ada sahabat berbeza, kesungguhan mereka ingin mengejar syurga. Reba Allah, maka dahsyat luar biasa. Maka sahabat ini kerana nak tahu apa amalan sahabat yang tiga hari berturut-turut. Nabi kata dia adalah ahli syurga, Maka Abdullah bin Amr ibnu Al-As minta izin untuk menjadi tetamu kepada sahabat tadi. Dan kita tahu dalam Islam, tetamu hak dia adalah tiga hari. Tiga hari adalah hak dia. Cuma zaman kita, lagi-lagi pada masyarakat kita, tidak ada kebiasaan tersebut. Tak ada. Jaranglah pada waktu itu kita nak terima tetamu selama tiga hari. Kurang-kurang pun bila ada tetamu, kita akan tunjukkan dekat dia mana hotel ha, Ini ada hotel Kalau nak duduk lama-lama Pergi buk dekat hotel Kita jarang nak terima tetamu tiga hari Bahkan nak bagi tetamu tidur bermalam pun Kalau bukan keluarga kita tak selesa ha, Itu bukan kebiasaan kita Tapi dalam hadis Memang Nabi SAW sebut Hak seorang tetamu adalah tiga-tiga hari Maka sahabatnya pun terima menjadi tuan rumah dan diterima sahabat ini menjadi tetamu dia. Allahumma salli ala Muhammad. Maka kenapa dia sanggup menjadi tetamu selama tiga hari? Dia sebenarnya ingin tahu apakah amalan yang dilakukan oleh orang ini sehingga Nabi memberi jaminan yang dia adalah ahli syurga. Sebab itu sahaja. Setelah tiga hari, maka Abdullah bin Ammar tidak mendapati apa-apa pun amalan istimewa yang orang ni lakukan. Tak ada apa-apa amalan istimewa. Dengan perasaan hairan, bercampur ingin tahu, maka dia pun memberanikan diri bertanya kepada sahabat tersebut. Wahai tuan, sebenarnya dalam tiga hari ini, aku sangat-sangat memperhatikan amalan tuan. Tiga hari ini, aku perhatikan amalan, amalan tuan. Kerana aku ingin ikut amalan tersebut. Kenapa? Kenapa? Sebab Nabi tiga hari berturut-turut. Nabi SAW sebut engkau ahli syurga. Tiga hari berturut-turut. Nabi kata dini ahli syurga, dini ahli syurga. Kita kalaulah jumpa orang yang yang businessman, kita akan tanya macam mana nak jadi businessman? Macam mana nak jadi berjaya? Macam mana nak jadi sekian-sekian? Itu kita. Tapi tidak sahabat. Dia nak tahu Kenapa orang ini Nabi sebut dia adalah ahli syurga tiga hari berturut-turut. Dan dia nak tahu amalan tersebut. Kita kadangkala Masya Allah begitu banyak amalan kita tahu. Kadangkala kita tak mampu nak buat lagi. Kita tak mampu nak buat. Ahlan-ahlan uh, ahlan, Puan Masyid. Ahlan-ahlan Moga Allah kurniakan kebaikan, keberkatan, penjagaan, pemeliharaan. Amin Ya Rabbal Alamin. Maka Allah salli ala Muhammad wa alihi ajma'in Dia sanggup tiga hari Tiga hari bermalam Tiga hari berada dengan sahabat ni Siang malam, siang malam Semata-mata dia nak tengok apakah amalan Yang menjadikan sahabat ini ahli syurga Pada pandangan mata Nabi SAW Kita nak tahu tak apa amalan tersebut Jom kita teruskan bacaan hadis ini Maka dia pun berkata Aku perhatikan amalan kamu tapi tak ada apa-apa istimewa. Walhal Nabi jamin engkau adalah ahli syurga tiga hari berturut-turut. Maka sahabat ini pun menjawab. Sahabat yang Nabi kata dia adalah ahli syurga. Maka dia pun berkata, aku hanya orang biasa seperti yang engkau nampak. Tetapi, apakah yang menjadikan dia ahli syurga? Sahabat ini beritahu kepada kepada kita rahsia. Apakah yang menjadikan tiga hari berturut-turut Nabi panggil dia ahli syurga. Dan ada sebab Nabi sebut begitu. Walaupun sebenarnya semua sahabat adalah ahli syurga. Maka dia pun beritahu aku tak ada apa amalan-amalan special. Tak ada. Apa yang kamu nampak itulah amalan aku. Cuma dia berkata aku tidak pernah berasa iri hati, dengki terhadap sesiapa pun atas nikmat yang Allah bagi kepada orang tersebut. Hadis riwayat Imam Ahmad dan juga Al-Munziri dalam kitab yang terkenal At-Targhib wa Tarhib. Tak ada hasad dengki. Allahu Akbar. Dan inilah kadangkala penyakit yang ada pada banyak orang Islam. Hasad dan dengki. Maka dia pun kata tak ada amalan apa-apa yang aku buat. Cuma yang aku rasakan aku adalah ahli syurga sebab aku tak pernah dengki kepada sesiapa. Dan inilah sifat yang kita kena ajar kepada umat Islam. Jangan dengki, jangan dengki. Kita kalau lah dengki seolah-olah kita cari gaduh dengan Allah. Itu bahasa kasar dia. Kenapa kita cari gaduh dengan Allah? Sebab Allah yang bagi nikmat tu. Kenapa kita nak dengki dan iri hati? Terima kasih banyak-banyak Puan -banyak Masyid untuk gift. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah, keberkatan dan kebaikan. Ummi Zaihadi Ahlan Ahlan, Siti Faridah, Fatimah Az-Zahra, Salasiyah, Ahlan Ahlan kepada semua. Maka sebab itu dalam hadis ini, penulis kitab bawakan hadis ini rahsia nak masuk syurga. Tidak ada hasad dan dengki. Dan kita kalau baca Al-Quran pun, kan kalau kita baca Al-Quran, Allah sebut dalam surah Taha bahawa penghuni syurga ini mereka langsung tidak ada hasad dan dengki. Langsung tak ada. Tak akan ada hasad dan dengki. Maka kata para ulama bila menafsirkan ayat tersebut, kalaulah kita nak masuk syurga, maka kita kena ada sifat penghuni syurga. Maka apakah sifat penghuni syurga? Jangan ada dengki dengan sesiapa. Dan kalaulah datang lintasan hati dengki tadi dan memang akan ada sebab itulah tempat syaitan meletakkan bisikan dan was-was pada kita kita dah belajar yang pertama jangan pernah zahirkan kedengkian tadi pada perbuatan dan ucapan dan yang kedua tunjukkan kepada diri kita yang kita sangat benci kepada penyakit asat dengki kalaulah tidak tuan-tuan puan-puan akak-akak kita belajar dalam Al-Quran kan. Dalam Al-Quran kita belajar. Anak-anak Nabi Ya'qub. Anak-anak Nabi. Terima kasih banyak-banyak Usaini Khairi Leli 1707. Terima kasih semua untuk gift. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah. Kita belajar dalam Al-Quran. Dalam surah Yusuf. Anak-anak kepada Nabi Ya'qub. Ini bukan uh, apa anak-anak orang biasa. Anak-anak Nabi Ya'qub anak-anak Nabi Yaakob. Bukan seorang, sepuluh orang Allah uji Nabi Yaakob. Anak-anak dia ada penyakit hasad dengki. Sebab mereka tahu melalui mimpi Nabi Yusuf, Nabi Yusuf akan dapat nikmat yang mereka tak dapat. Itulah nikmat nubuah, nikmat menjadi rasul. Dan kita juga dah belajar, manusia ni bila dengki, kita nampak apa yang abang-abang Nabi Yusuf buat pada awalnya dia sampai sanggup membunuh. Al-Quran ajar kepada kita kepada kita kerana itulah realiti dia orang yang ada dengki ni dia akan sanggup sampai membunuh ala riyatubillah orang yang ada dengki ni dia sanggup sampai hancur keluarga Nabi Yusuf dipisahkan daripada ayahnya dia akan sanggup orang yang ada penyakit aset dengki ni dia sanggup membunuh itu juga yang berlaku antara dua anak lelaki Nabi Adam sebab itu kita kena pesan dengan anak-anak kita. Jangan ada hasad. Jangan layan penyakit hasad. Nampak nikmat pada orang lain. Gembira. Bukannya kita cemburu dan terasa. Masya Allah. Ahlan-ahlan Ekon Express. Terima kasih banyak-banyak Ekon Express ni adalah apa bisnes Puan Masyi. Moga Allah kurniakan keberkatan dalam perniagaan. Terima kasih banyak-banyak Nik Masyi. Moga Allah kurniakan kebaikan dan uh, keberkatan dunia akhirat. Terima kasih semua. Maka tuan, -tuan boleh follow Puan Masyi, masya-Allah, seorang yang mana uh, Allah uji namun dalam hakikatnya seorang yang sangat sabar, sangat sabar. Uh, bila Allah uji beliau dengan uh, apa dengan ujian yang berat tersebut yang kita kenal semua daripada kita Puan Masyi. Tapi bagaimana saya sendiri belajar daripada beliau? kesabaran ah kesabaran memang beliau sangat sabar Bila beliau mula diuji daripada awal bila diuji beliau jumpa bercakap dan berkongsi sebenarnya seorang yang sangat sabar sangat sabar walhal nikmat yang hilang tu bukan kecil bukan kecil nikmat yang hilang nikmat yang besar beliau seorang yang sabar suami beliau juga masya-Allah seorang yang sangat sabar dan apa yang Nabi kata bagi orang yang sabar, sabar adalah salah satu daripada tiga amalan yang pahala dia hanya Allah tahu. Semua amalan kita tahu berapa banyak, semua amalan. Kita solat dapat berapa banyak, kita tahu. Kita sedekah dapat berapa banyak, kita tahu. Tetapi satu salah satu daripada tiga amalan yang Allah kata pahala dia malaikat pun tak tahu. Manusia pun tak tahu. Bahkan Allah sahaja yang tahu. Dan Allah janji Allah akan bagi tanpa hitungan, tanpa berkira, tanpa hisap. Satu-satunya adalah, salah satunya adalah sabar. Maka sebab itu dalam surah Az-Zumar Al Allah janji, Innama sabiruna ajarahum birairi hisab. Suami isteri orang yang sabar, Masya Allah. Walaupun ujian itu tak mudah. Saya pun kalaulah Allah uji macam Puan Masyid, belum tentu dapat berada pada keadaan tersebut. Tapi seorang yang sabar. Orang yang sabar ni, dia level para Nabi. Sebab hanya para Nabi yang ada sifat sabar. Maka daripada Puan Masyi, Masya Allah, tuan-tuan dengan apa hadirin yang belum kenal, nanti boleh follow Puan Masyi. Sentiasa senyum, sentiasa tenang, sentiasa gembira. Walaupun ujian ada, ujian setiap manusia ada ujian tetapi beliau menjadi inspirasi kepada setiap daripada kita untuk sabar berat macam mana pun ujian yang kita hadapi dan ambil inspirasi suami isteri adalah orang yang hebat dan mudah-mudahan Allah kekalkan hingga ke syurga dan mudah-mudahan menjadi asbab dakwah beliau kepada ramai manusia lain untuk dekat kepada agama dekat kepada Allah untuk uh, inspirasi dalam apa jua kebaikan insya-Allah Oh lagi dua amalan apa? Lagi dua amalan adalah yang kedua puasa. Puasa adalah amalan yang hanya Allah yang akan beritahu ganjaran dia berapa banyak. Yang kedua adalah puasa. Dan yang ketiga adalah sangat susah juga buat baik selain daripada memaafkan kepada orang yang pernah buat jahat kepada kita. Maka kalau ada orang buat jahat kepada kita, maafkan. Dan Al-Quran sebut buat baik kepada orang tersebut. Dan itu tak mudah sebab itu ganjaran dia adalah sangat-sangat besar. Maka terima kasih banyak-banyak semua. Terima kasih Puan Masyi. Segan saya apa join live. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah. Saya ada majlis maulid sebenarnya. Maka saya berhenti di sini. Saya berada di Rishuq. Rishuq setiap bulan akan ada majlis maulid. Maka saya keluar sekejap tadi untuk buat perkongsian. Setiap petang kita, terima kasih banyak Aziza, Haifa, Harizan, Puan Masyir, Cahaya Mata, Aircon Express yang merupakan perniagaan beliau. Puan Masyir ni ada perniagaan aircon. Maka sama-sama kita support lagi-lagi warga Johor. Sebab beliau adalah orang yang sangat banyak sedekah infak. Dan moga-moga perniagaan beliau menjadi inspirasi juga kepada ahli perniagaan yang lain. Terima kasih juga yang berada di ruangan FB, Cik Jah. Fatimah Az-Zahra, Raminas Kitchen, Kak Kamizah, Bunga Seri Pagi, Fauziah Yunus, Kamisah, Yaya Lia. Terima kasih semua. Jumpa lagi insyaAllah. Sehari kita ada tiga program tapi kebanyakan waktu saya tak sempat buat. 8.30 pagi, 6 petang dan 11 malam. Mudah-mudahan adanya manfaat insyaAllah. Malam ni ada kuliah maghrib. Kalaulah ada yang berkelapangan jemput join. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Farah Atika Umi Zahid Hadi. Siti Nur Majid Merwani Ahmad Ajar Azai. Jumpa lagi insyaAllah. Subhanakallahumma.